Assalamualaikum. Hello. Alif kan? Alif lah. Mula ke? Tak ada lah. Tengah. Tuah. Apa phone pertama Alif? Dulu pakai iPad. Kecil-kecil pakai iPad terus? Betul, masa darjah 2. Main game. Phone kedua? Phone apa tu? Phone kedua pakai Samsung J2 Prime. Kali hijau tu ke? Bukan, saya punya kali gold. Umur berapa? Umur masa 18. Eh bukan, masa pakai J2 Prime. Oh, darjah 6. Mana dapat duit beli phone? Oh, itu bapak saya bagi. Phone nombor 3? Saya pakai iPhone 5. Darjah berapa? Itu masa form 2. Panas kan? Eh? Handphone pun dah demam lah. Dia seorang yang ada motor. Seterusnya? Saya pakai F7. 6 tak ada? 6 tak ada. Skip terus. Okay, lepas 7 tu upgrade mesti jauh ke kan? Dekat. Pakai iPhone 8. Ada penyesalan tak? Baru pakai 2 minggu kamera dah rosak. Oh, sebab iPhone 8 pakai iPhone 11. Pernah jatuh atas motor tapi so far. Jatuh atas motor? Phone tu jatuh dari atas?